sebenarnya nak jaga keselamatan, mengelakkan daripada terkena COVID-19 dan akhirnya dapat komplikasi yang teruk. Dan yang kita sebut hari ini dah masuk endemik. Maksudnya kawalan di segi kerajaan sudah betul-betul dah. Tak ada kawalan kita lagi. Kita seranglah pada masa-masa ini. Jadi kalau kita gunakan sektor ekonomi, sosial, dampung kahwin, penduri, apa lagi, sembahyang rapat-rapat, kita boleh bermori, kita boleh berkuasa maju, aktif sosial boleh. Tak ada orang nak kawal dah. Yang penting jaga diri kita supaya kalau jangkit pun tak teruk. Itulah dengan vaksin.